November, alamat. Tu je kan? Yang budak you. Dia ni dia dah budak you, memang banyak kau budak you lah dalam peringkat umur sampai 30 kan. Apa? Dia datang lagi tu. Ada apa? Ini dari hati ni lah, mungkin dalam minggu macam tu. So, nanti kalau tengok boleh? Bandung dia apa dia? Okay, ni IC dan ni kita air zon 1, lepas tu lepas tu lepas tu dengan tak jauh. Tak boleh tengok. Sebagai pendek panggilan lah sebab dah jual jadi. So nanti akak dengan ni boleh tengok setiap hari kat handphone tu ada masuk. Okay? Tak masuk, nunggu tahu lagi lah. Ini apa? Ya, lebih baik.